Dalam perkembangan berkaitan, 50 penduduk terjejas banjir dipindahkan ke PPS di Sekolah Kebangsaan Sega Hilir Rantau. Hujan lebat berterusan dan faktor kawasan rendah telah menyebabkan banjir kilat di Kampung Sega Hilir, Kampung Pasir dan Kampung Siliau. Menurut Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Negeri Sembilan, Letnan Kolonel Fazli Shah Muslim, kejadian banjir kilat itu akibat limpahan air dari Sungai Linggi dan merupakan kejadian berulang dalam tempoh 2 minggu. Memang ada penyelesaian yang sedang kita rancang pada masa akan datang, tapi oleh kerana keadaan cuaca yang tidak menentu, perkara ini terpaksa kita laksanakan pada masa akan datang. Walau bagaimanapun, respon bagi kejadian bencana ini kita teruskan dan kita pastikan bahawa penduduk kita berada yang selamat dan tahu di mana untuk kita pindahkan jika berlakunya banjir pada masa akan datang. Penduduk terjejas mula dipindahkan sejak pagi tadi dan keadaan banjir di kawasan itu masih belum surut. Pukul 2 tu air dah naik dia kan. Naik sikit air lah. Pukul 4 tu dia air dah masuk rumah dah. Dah laju lah. Mula masuk air pada belakang laju, belakang rumah. Belakang rumah kan pintu belakang tu dah tembok tak ada, kita pecah kan. Laju dah masuk. Pukul 5, jiran belakang rumah call. Dia telefon, dia cakap keliling rumah dia dah ada air. So, makcik pun bangun tengok, ya betul, dah air dah mula naik lah. Kemudian makcik pun, masa tu makcik seorang. Seorang sebab anak tak ada rumah kan. So, jadi pun kelam kabut lah, pindahkan barang naik sebab ada bahagian atas, rumah ada bahagian atas. So, pindahkan. Tapi dalam keadaan yang air laju. Air laju, jadi kita pun macam ada panik sikit lah kan, dalam kabut pindahkan barang. Sambil tu call juga anak suruh balik. So dalam pada anak sampai tu, air memang dah masuk lah, kawasan dapur masak semua dah masuk lah.